Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah dunia maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Indi Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengalu-alukan kerjasama dengan Republik Sosialis Vietnam dalam sektor pertanian makanan, akuakultur dan halal serta industri minyak dan gas. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menghantar perutusan tahniah berikutan dengan pelantikan semula Ketua Menteri Negeri Sabah. bahawa Duli Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang Pertuan negara Brunei Darussalam Bertita menzahirkan penghargaan atas persahabatan yang mesra dan eran yang berterusan antara negara Brunei Darussalam dan Vietnam dan kerjasama dua hala yang semakin kukuh berikutan peningkatan hubungan kepada perkongsian komprehensif. Vietnam adalah rakan perdagangan yang penting dan negara Brunei Darussalam mengalalukan kerjasama dalam sektor pertanian makanan, akuakultur dan halal serta industri minyak dan gas. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Bertita semasa berangkat menghadiri majlis perjumpaan bersama tuan terutama tolam, General Secretary of the Communist Party of Vietnam. Semasa perjumpaan tersebut, Baginda bertitah mengimbas kembali perbincangan semasa lawatan tuan yang terutama ke negara Brunei Darussalam pada tahun 2020 selaku Minister of Public Security mengenai pengukuhan kerjasama keselamatan termasuk jenayah transnasional. Baginda bertitah mengalu-alukan usaha kedua-dua pihak dalam memuktamadkan perjanjian mengenai ekstradisi jenayah transnasional dan pemindahan banduan. Berangkat mengiringi ke bawah Dulian Mahamulia ialah yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Keberangkatan tiba ke bawah Dulian Mahamulia di Headquarters of the Communist Party of Vietnam dialu-alukan oleh tuan yang terutama. Pertukaran antara rakyat melalui tawaran biasiswa dan program-program latihan titah baginda telah merapatkan hubungan antara kedua-dua negara. Baginda berkenan mengundiakan jemputan kepada tuan yang terutama untuk mengadakan lawatan ke negara Brunei Darussalam. Ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah bolkia Munzadin Wadawla Ibni Almarhum Sultan Haji Ali Saifuddin Sadul Khariwaddin Sultan dan Ini Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar perutusan tahniah kepada yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Ajiji bin Haji Nur berikutan dengan pelantikannya semula sebagai Ketua Menteri Negeri Sabah. penyertaan negara dalam mesyuarat ONOMM mencerminkan sokongan berterusan usaha kolaboratif pasaran tenaga global ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya Negara-negara peserta OPEC dan bukan OPEC menegaskan komitmen jangka panjang dalam pengisytiharan kerjasama DOC untuk menyokong pasaran minyak global yang stabil dan seimbang. Perkara tersebut ditekankan semasa mesyuarat Menteri-Menteri OPEC dan bukan OPEC ONOMM ke-40 yang diadakan secara maya. Menyertai mesyuarat yang berhormat Pihin Datuk Lela Raja Major jeneral Bersara Datuk Perukai Sri Haji Ung Halbi bin Haji Muhammad Yusof Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua Juga menyertainya Datuk Sri Perukai Haji Muhammad Azmi bin Haji Muhammad Hanifa Timbalan Menteri Tenaga di Jabatan Perdana Menteri Mesyuarat turun menekankan kesinambungan tahap pengeluaran minyak mentah yang sedia ada sehingga akhir tahun 2026 serta memperkukuhkan peranan jawatan kuasa pemantauan bersama menteri JMMC dalam pemantauan keadaan pasaran dan tahap pematuhan negara-negara peserta. Sesi juga meluluskan mekanisme baharu bagi menilai kapasiti pengeluaran maksimum yang mapan yang akan dijadikan asas bagi penetapan garis dasar pengeluaran tahun 2027 para peserta turun menegaskan kembali piagam kerjasama COC dan memohon Sekretariat Openg untuk mengalihkannya kepada program yang kukuh menjelang mesyuarat menteri-menteri seterusnya. Penyertaan negara Brunei Darussalam mencerminkan sokongan berterusan negara terhadap usaha kolaboratif bagi memastikan kestabilan, ketelusan dan kelestarian jangka panjang dalam pasaran tenaga global. Negara-negara yang mengambil bahagian dalam pengisytiharan kerjasama DOC juga bersetuju untuk melanjutkan tahap keseluruhan pengeluaran minyak mentah bagi negara-negara OPEC dan bukan OPEC seperti yang dipersetujui dalam mesyuarat menteri-menteri ke-35 sehingga 31 Disember 2026. Mesyuarat ONOMM ke-41 dijadualkan berlangsung pada 7 Jun 2026 di Vienna, Austria. Pencegahan dan pengesanan awal jangkitan Human Immunodeficiency Virus HIV merupakan komponen penting dalam tindak balas terhadap virus tersebut. Di samping itu, akses kepada maklumat yang tepat dan kefahaman yang betul terutama mengenai cara penularan jangkitan HIV dapat memperkasakan seseorang itu untuk mengelakkan diri dari melakukan aktiviti-aktiviti yang berisiko tinggi. Antara pencegahan itu termasuk menghindari aktiviti-aktiviti yang boleh menyebabkan jangkitan HIV. Perkara itu antara yang ditekankan oleh Menteri Kesihatan dalam pertusan sempena sambutan Hari AIDS sedunia. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar berkata, Kementerian Kesihatan komited untuk memastikan akses kepada perkhidmatan HIV yang berkualiti dan menyeluruh dengan memperkukuh usaha mengurangkan stigma dan diskriminasi, meningkatkan kesedaran serta memastikan setiap individu yang memerlukan akan mendapat akses kepada ujian, rawatan dan penjagaan sewajarnya. Jelasnya lagi Kementerian Kesihatan akan sentiasa memberi sokongan kepada usaha-usaha NGO di negara ini seperti HIV Awareness Program for Peers and Youth Happy bagi mendidik remaja dan belia dalam meningkatkan pengetahuan mengenai jangkitan penyakit seksual. Di negara Brunei Darussalam sejak kes pertama dilaporkan pada tahun 1986 dan pada Disember 2024 Sebanyak 537 kes HIV direkodkan dengan 110 kematian. Pada tahun 2024 sahaja, 44 kes HIV baru dicatatkan dengan 90% daripada kes adalah golongan lelaki dan kebanyakan mereka yang terjangkit daripada golongan muda berusia dalam lingkungan 25 hingga 30 tahun. Tema sambutan menangani cabaran mentransformasi tindak balas AIDS merupakan seruan untuk memperkukuh usaha global menamatkan AIDS dengan memastikan akses kepada perkhidmatan kesihatan berkualiti tanpa stigma atau diskriminasi bagi mereka yang dijangkiti atau berisiko. Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri terus memperkukuh kesiapsiagaan negara dalam pengurusan bencana melalui penganjuran bengkel perkembangan kurikulum CDW dan latihan jurulatih mengenai penyetempatan latihan ASEAN ERAT. Bengkel dan latihan selama lima hari itu diadakan di sebuah pusat membeli belah di Gadong. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Azmi bin Haji Hafni, pemangku timbalan setiausaha tetam keselamatan dan kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Latihan disertai 28 orang terdiri daripada ahli ASEAN Iran Negara Brunei Darussalam, 16 fasilitator serta 2 pemerhati. Pusat Dakwah Islamiah melalui bahagian pembangunan mualaf kebajikan mualaf dengan kerjasama Persatuan Nurul Islam melancarkan projek Fatul Ilmi 1.0 bagi tahun 2025 sempena persediaan sesi persekolahan tahun 2026. Projek bertujuan mengumpulkan peralatan sekolah yang akan diserahkan kepada anak-anak mualaf. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Haji Ahmad Abdul Salam bin Haji Abdul Rahman, Pemangku Pengarah Pusat Dakwah Islamia. Penghantaran sumbangan bagi projek dibukakan kepada orang ramai sehingga 4 Disember mulai pukul 8.30 pagi sehingga 11.30 pagi dan 2 petang sehingga 3.30 petang di Pusat Dakwah Islamia. Pusat Standard dan Akreditasi Brunei Darussalam Kementerian Kewangan dan Ekonomi mengadakan program pembergaan bagi tujuh jenis piawai Brunei Darussalam PBD dikendalikan dengan kerjasama Jabatan Pertanian dan Agri Makanan, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan, taklimat berlangsung pagi tadi di Pusan Agribisnes Rimba Gadong. Pemeriksaan antara lain memperkenalkan tujuh jenis PBD yang baru diterbitkan untuk dijadikan rujukan dan panduan umum bagi pengimpan, pengekspon, penyelidik, akademik, pembuat dasar dan orang awam yang terlibat dalam pelbagai aspek rantaian bekalan makanan serta aktiviti pertanian. Kementerian Pendidikan melalui Pusat Kerjasama Sains, Teknologi dan Alam Sekitar Pusat STEP dan Jabatan Sekolah-Sekolah menyelaras penyertaan bagi dua pelajar dan seorang guru dari Maktab Sains Paduka Seri Begawan Sultan ke pertandingan akhir Inovasi China-ASEAN yang dianjurkan bersama oleh Guilin University of Electronic Technology. Program berlangsung sehingga 2 Disember di Nanning, China. Pelajar mewakili negara Brunei Darussalam bertanding dalam kategori teknologi hijau dengan projek bertajuk Earth Battery Sustainable Harvest. Penyertaan tersebut meningkatkan keyakinan pelajar dalam membentangkan idea inovatif di samping memperluaskan pendedahan terhadap teknologi baharu dan kerjasama rentas budaya. Ia juga mencerminkan potensi besar belia Brunei untuk berdiri yakin di pentas global dan mempelopori penyelesaian yang memberi manfaat kepada masyarakat dan negara. Ke arah melatih dan membentuk kepimpinan dalam diri belia untuk memiliki sahsia terpuji, Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Belain dengan kerjasama College University Perguruan Ugama Seri Begawan mengadakan kem belia remaja. 29 belia dari daerah Brunei dan Muara dan daerah lain menyertai kem tersebut yang diadakan selama 3 hari bermula hari ini. Sepanjang program para peserta didedahkan dengan aktiviti yang membina keyakinan diri program berlangsung di Jabatan Belia dan Sukan Jalan Maulana, Kuala Belai. Kejohanan tenpin bowling antara kementerian-kementerian sempena sambutan Hari Perkhidmatan Awam ke-32 berakhir kemarin di Pusat Tenpin Bowling Seria. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Ajman bin Haji Maludin, setiausaha Usaha Tetam, Urus Takbir Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri. 10 pasukan menyertai kejohanan dengan empat kategori dipertandingkan. Dikendalikan oleh Radio Television Brunei, kejohanan diadakan bagi memperkukuh perpaduan dalam kalangan warga perkhidmatan awam. Biro Eksplorasi Majlis Perundingan Kampung MPK Kilanas menganjurkan pertandingan kereta pacuan empat roda cabaran off-road Baluai 2025. Pertandingan berlangsung kemarin di Jalan Bansatu 1, Kampung Kilanas. Dua kategori utama dipertandingkan iaitu kategori terbuka dan kategori standard. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pemangku Pegawai Daerah Brunei dan Muara. Penganjurannya bertujuan menggalakkan semangat kesukanan dan perpaduan dalam masyarakat. Kejohanan bola sepang FC Piala Asia bawah 17 tahun di China dalam aksi perlawanan pusingan kelayakan bagi saingan peringkat kumpulan A menyaksikan skuad kebangsaan Brunei Darussalam bawah 17 tahun tewas pada perlawanan terakhir menentang pasukan Bahrain. Diadakan di Stadium Tong Liang Long, skuad kebangsaan tewas 0-10 kepada Bahrain. Dengan keputusan itu, Bahrain menamatkan saingan peringkat kumpulan A di kedudukan ketiga, sementara negara Brunei Darussalam berada di tangga keenam.